Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi semua Hai, apa khabar? Ha? apa baik, Alhamdulillah Ok, saya Cikgu Wan Negeri B. Wazib daripada SMK Pendang uh, Ok, pagi ni uh, Untuk program pagi ni Saya akan uh, Terang ataupun Cakap tentang Fakta khusus Ok yang terdapat dalam sukatan uh, pelajaran pengajian perniagaan untuk calon-calon STPM. Okey. Tanpa melengahkan masa saya terus kepada uh, apa yang saya cakap uh, tadi iaitu kenali fakta khusus. Okey. Apa itu fakta khusus? Pelajar. Okey, fakta khusus adalah fakta yang tercatat secara nyata dan jelas di dalam sukatan pelajaran. Okey, untuk subjek pengajian perniagaan kod 946. Okey, fakta ini okey, tidak boleh diubah suai semasa menjawab soalan pengajian perniagaan untuk peperiksaan STPM nanti. Ianya mesti mengikut 100% apa yang tercatat ataupun yang tertulis di dalam sukatan pelajaran pengajian perniagaan. Okey. Okey, saya bagi contoh. Okey, kita tengok. Pelajar-pelajar uh, boleh uh, tengok dekat skrin slide yang anda itu. Okey, saya ambil contoh. Uh, 1.15 Proses Perniagaan. Okey, di bahagian hasil pembelajaran, pelajar boleh lihat. Okey, menjelaskan langkah-langkah yang terlibat dalam proses perniagaan yang meliputi okay, input, proses tambah nilai, output, Pemasaran dan untung atau rugi. Jelas tercatat kat situ. Proses perniagaan. Okey. Itu dinamakan fakta khusus. Pelajar. Okey. Saya ulangi. Itu dinamakan fakta khusus. Okey. Okay, kita tengok. Contoh satu. Okey. Ini yang kita tengok pelajar ini jawab. Pelajar, uh, proses perniagaan adalah okay, input. Okey. Betul. Okey, kenapa betul? Sebab sama apa yang tercatat di dalam sukatan yang terdapat kat atas. Okey, yang kedua, proses menambah nilai. Okey, salah. Kenapa salah? Sebab pelajar ini telah menambah Okey, daripada apa yang tercatat dalam sukatan proses tambah nilai, pelajar menambah proses menambah nilai. Okay, tak boleh pelajar-pelajar sekalian mesti apa yang ada tercatat di dalam uh, hasil pembelajaran di dalam sukatan mesti sama. Okey, kedua. output Okey, betul. Sebab apa betul? Sebab sama dengan apa yang tercatat kat di atas. Yang keempat, elemen pemasaran. Okey, salah. Okey, sebab apa salah? Pelajar sebab pelajar ini telah menambah pemasaran ditambah elemen pemasaran. Okey, yang kelima iaitu untung dan rugi. Jawapannya salah. Kenapa salah? Di dalam sukatan, apa yang tertulis adalah untung atau rugi. Jadi pelajar ini menambah dan. Dan itu menunjukkan dua benda yang berbeza. Sedangkan ianya salah satu ataupun atau. Okey, okay. pelajar ini hanya dapat dua per lima. Okey, bagi saya pelajar ini sebenarnya tahu menjawab. Segi teknikalnya menyebabkan pelajar ini tidak dapat markah yang sepatutnya. Kita tengok. Okey. Contoh yang kedua. Okey, pelajar ini menjawab proses perniagaan adalah okey, input. Betul. Sebab sama ke atas. Yang kedua, proses tambah nilai. Betul. Yang ketiga, output. Okey, yang keempat Okey, betul juga. Yang keempat, Pemasaran. Okey, betul. Dan yang kelima, untung atau rugi. Betul. Okey, jadi kenapa pelajar ini betul? Sebab pelajar ini mengikut apa yang tercatat di dalam sukatan kat atas. Okey. Okey, pelajar kita teruskan lagi kepada beberapa contoh yang lain yang, yang dikatakan fakta khusus. Okey, yang pertama. Menjelaskan proses pendaigaan seperti tadi, input, uh, proses pengeluaran, sorry, proses pengeluaran, merangkumi input, proses uh, transformasi dan juga output. Okey, ini faktor khusus sebab tercatat jelas kat sukatan. Okey, kat bawah itu, uh, reka bentuk pengeluaran, merangkumi, okey, ini bahasa Inggeris. Okey, uh, simplification, standardization dan juga modular. Okay, walaupun ianya bahasa Inggeris, ia tidak boleh diubah kepada bahasa Melayu. Mesti sama apa yang tercatat di dalam sukatan. Selanjutnya, kita tengok menjelaskan jenis pengeluaran mengikut tempahan secara masa dan secara berkelompok. Jelas. Maka itu dinamakan fakta khusus. Okay. selanjutnya kita tengok itu jenis-jenis susu atur secara tetap, proses, produk dan juga selular. Okey. Jadi jelas kat situ. Itu dinamakan fakta khusus pelajar sekalian. Okey, saya rasa setakat ini pelajar dah dapat kelaskan apa yang dikatakan fakta khusus yang terdapat di dalam uh, sukatan. Okey, jadi di sini saya pecahkan uh, setiap bab. Okey, untuk perniagaan bab satu ah, uh, perniagaan dan sekitarnya fakta bilangan fakta khusus yang terdapat ah uh, Uh, lebih kurang li, uh, 56 okey 56 untuk bab dua pengeluaran lebih kurang 50 untuk bab tiga pemasaran lebih kurang 89 untuk bab yang keempat kewangan 34 dan seterusnya bab lima sumber manusia 44 di sini pelajar tengok, okey, bab tiga pemasaran. Sebab apa sampai begitu banyak? Iaitu 89 sebab bab ini panjang Pelajar-pelajar eh. bab ini panjang. Jadi keseluruhan fakta khusus yang perlu untuk pelajar ingat adalah 200 lebih kurang ah, eh, 273 fakta khusus yang terdapat di dalam sukatan pelajaran untuk pengajian perniagaan uh, khususnya untuk uh, STPM. Okey. Sekarang kita dah lihat kita buat uh, saya buat rumusan Apabila pelajar mengingat fakta-fakta khusus dan jumlah markah yang terdapat. Okey, kita tengok yang terakhir itu. Okey, tahun 2022 ulangan uh, 21. Okey, jadi fakta khusus yang pelajar uh, yang terdapat dalam soalan itu adalah 20. Jadi huraian untuk fakta khusus ada 8. Dan seterusnya, contoh. Contoh itu mungkin dalam soalan tersebut, bahagian A itu, mungkin ada contoh. Okey, jadi untuk bahagian B, faktor khusus yang terdapat adalah 12. Okey, uh, huraian ada belas dan kaitan kes ataupun contoh lebih kurang satu. Jumlah keseluruhan 80 puluh markah yang pelajar boleh ingat. Okey, ini. Jadi, kita tengok yang terbaru tahun sudah, tahun lepas. Okey, kita tengok. Faktor khusus yang terdapat itu adalah 11. Huraian ada 11 contoh ada empat. Untuk bahagian B, fakta khusus ada lapan. Okey, pelajar-pelajar sekalian. Uh, Urayan ada 17. belas. Contoh untuk kajian uh, kes ataupun contoh untuk soalan dua belas atau tiga belas ada dua puluh lima. Okey. Sekiranya pelajar itu hanya hafal fakta khusus saja, dia hanya dapat 19 per 100. Tetapi okay. Untuk mendapat keputusan yang lebih baik iaitu 76% pelajar perlu menghafal huraian kepada fakta-fakta khusus tersebut. Jadi, pelajar tidak boleh hanya menghafal fakta khusus saja, tapi pelajar perlu menghafal juga huraian-huraian untuk fakta khusus tersebut. Okey, jelas pelajar-pelajar sekalian? Okey. Kita pergi lagi. Jadi, kalau kita tengok situ, semua lebih kurang 10 muka surat saja yang terdapat untuk semester 1. Okey? 10 muka surat untuk uh, sukatan semester 1. Di situ terdapat lebih kurang berapa tadi? 273 uh, fakta khusus. Okey, tak banyak. Ah, Ini, 273 fakta. Lebih kurang. Pelajar-pelajar yang lebih kurang. Okey. Jadi kita tengok soalan STPM okey yang uh, ditanya tentang uh, faktor khusus. Okey, kita tengok kat sini. Okey. Uh, iaitu soalan uh, yang sebenar iaitu soalan STPM tahun 2019. Okey, kita tengok soalan nombor 1 bahagian A, markanya 50. Okey, jelaskan dua aktiviti perniagaan berasaskan perkhidmatan. Okey, itu markanya 6. Kat sini kalau kita lihat kat mana fakta khusus pelajar-pelajar kat mana? Ah betul. Iaitu aktiviti perniagaan berasaskan perkhidmatan. Jadi itu adalah fakta khusus yang terdapat dalam bab 1 uh, pecahan tiga uh, Pecahan dua Okey satu tiga dua Ringkasnya Jadi kat sini Jelas uh, Pelajar sekalian Iaitu Terdapat secara nyata di dalam sukatan. Okey, iaitu uh, peruncitan, pemborongan, kewangan, uh, profesional, perhotelan, pendidikan dan seumpamanya. Okey. Jadi, kalau kita tengok sini, okey, fakta khusus 2, okey, huraian, okey, huraian 2 dan contoh. Kenapa perlu contoh? Sebab soalan kata tugas kat atas jelaskan. Jadi jelaskan mesti ada fakta, mesti ada huraian dan juga contoh. Jadi di situ dia nak dua. Jadi aa, fakta dua, huraian dua, contoh dua. Jumlah maka ada enam. Jadi kalau sekiranya pelajar hanya hafal fakta khusus saja, dia akan dapat dua. Walaupun begitu, sekiranya pelajar tidak hafal fakta khusus, okey, huraian dan contoh tak dapat markah pelajar. Tak dapat makah. Okay, jadi kena hafal fakta khusus dan juga huraian kepada fakta khusus tadi. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, kita tengok soalan nombor dua. Huraikan uh, tahap perniagaan dari perspektif berikut. A. Huluan dan hiliran. Okey, dua B. Domestik dan antarabangsa. Okey, yang ni fakta khusus. Kan, pelajar? Okey, iaitu kat mana tahap-tahap perniagaan? Jadi, kat sini, fakta khusus dah diberi. Jadi, sebab itu saya katakan tadi, tadi cikgu dah kata kan, sekiranya pelajar hafal fakta khusus saja jadi uh, okey untuk soalan dua uh, nombor dua ini pelajar tidak dapat maka sebab fakta khusus dah diberi okey kita tengok soalan nombor tiga okey uh, nyatakan empat jenis su, uh, susun atau proses pengeluaran okey kat mana fakta khusus kat situ okey kita tengok situ adalah jenis susun atur okey itu adalah fakta khusus iaitu okay, dalam bab 2 okey 2 Tiga, empat. Pelajar-pelajar sekalian. Jadi, kat sini, marka adalah empat. Okey? Sebab, nyatakan kat situ. Markanya empat. Jadi, untuk soalan nombor empat, pelajar-pelajar, cuba tengok. Okey? Tengok itu. Huraikan tiga jenis inventory. Markanya enam. Itu fakta apa, pelajar? Fakta? Okey, fakta khusus. Betul. Kat mana? Okey. Jenis inventory. Jadi, kat situ uh, terdapat dalam sukatan. Okey, dua, empat, satu. Markahnya berapa? Okey, tiga. Sebab dia nak tiga. Uh, sebab kata tugas itu huraikan. Huraikan dia nak fakta dengan huraian kepada fakta. Jadi, sekiranya fakta khusus diberi hanya dapat tiga. Okey, selanjutnya kita tengok soalan nombor lima pelajar-pelajar sekalian. Okey, tengok uh, kat skrin. Okey, huraikan tiga asas segmentasi pasaran. Ini fakta apa, pelajar? Ya, okey, betul. Fakta uh, khusus. Apa dia? Iaitu asas segmentasi pasaran. Okey, uh, jadi uh, mengikut bab yang ada dalam sebutan, iaitu 312, iaitu proses, uh, dalam tajuk proses pemasaran. Okey, uh, sorry, uh, dalam uh, bahagian segmentasi pasaran. Iaitu markahnya kat sini adalah tiga. Selanjutnya soalan nombor enam. Berikan empat campuran promosi. Okey. Sini fakta apa? Pelajar. Fakta. Okey. Betul. Betul. Iaitu campuran promosi. itu fakta. Fakta khusus. Okey. Markahnya empat. Okey. So, soalan pun uh, kata tugahnya uh, berikan. Jadi semua fakta khusus kena jawab. Okey, selanjutnya kita tengok soalan nombor tujuh. Pelajar-pelajar. Okey. Uh, senaraikan empat pihak yang berkepentingan terhadap penyata kewangan. Okey. Marka kat situ adalah empat. Jadi, ini fakta apa? Pun sama. Fakta-fakta khusus. Iaitu pihak-pihak yang berkepentingan terhadap penyata kewangan. Jadi, dapat marka yang penuh sebab senaraikan. Senaraikan sahaja fakta-fakta tersebut. Okey, soalan nombor lapan. Okey. Uh, huraikan, saya baca. Huh? Huraikan tiga jenis sumber, data, uh, sumber dana mengikut jangka masa panjang uh, yang boleh digunakan oleh sesebuah perniagaan. Markanya enam. Okey, jadi ini fakta apa? Masih lagi fakta khusus pelajar. Apa dia? Uh, iaitu jenis-jenis dana mengikut jangka masa panjang. Okey, jenis-jenis sumber dana kat situ faktor khusus iaitu 4.3 sumber dan juga penggunaan dana okey makanya sini 3 okey kalau pelajar ingat faktor khusus saja okey untuk soalan 9 okey soalan 9 pelajar tengok okey uraikan faktor penentuan kepuluhan sumber manusia berikut okey faktor-faktor penentuan kepuluhan sumber manusia apa dia perubahan teknologi penamatan perkhidmatan okey ini pun sebenarnya faktor khusus. Okey, tetapi fakta dah diberi. Okey, jadi macam saya cakap tadi, pelajar perlu memberi ataupun menghapal juga huraian kepada fakta-fakta tersebut. Okey, tidak ada makah untuk fakta khusus kat sini. Kecuali pelajar yang dapat menghafal huraian kepada fakta-fakta untuk 9A dan juga 9B. Untuk soalan 10, ah, pelajar sekilan, okay. Ah, tengok kat skrin. Jelaskan dua jenis hukuman yang boleh dikenakan terhadap seseorang pekerja yang bersalah melanggar peraturan uh, syarikat. Okey, makanya enam pelajar. Okay. Kat sini, fakta apa? Okey, masih lagi. Okey, masih lagi fakta khusus. Kat mana? Jenis-jenis hukuman yang terdapat dalam sukatan iaitu bab 5.6 iaitu tindakan disiplin dan penamatan perkhidmatan. Ini juga fakta khusus. Okey. Berapa? Dua. Sebab soalan jelaskan. Jadi pelajar kena ingat. Kena beri jawapannya fakta, huraian dan contoh. Jadi keseluruhan markah. Sekiranya pelajar menghafal fakta khusus saja. Okey. Pelajar akan dapat daripada nombor satu tadi sehingga nombor sepuluh. Pelajar sudah dapat 25 peratus. Okey. Tinggi tu. Pelajar tinggi. Okey. Jadi, ini fakta khusus saja. Okey. Jadi, pelajar kena perlu menghafal juga huraian berserta dengan contoh untuk dapat markah yang tinggi. Okey. Kita tengok soalan-soalan STPM yang lepas. Yang ditanya tentang fakta khusus pelajar. Okay. Kita tengok. Uh, soalan STPM tahun 2016. Soalan nombor tujuh. Senaraikan empat strategi penyasaran pasaran. Okey, markahnya empat. Okey, jadi kita tengok. Adakah, okey, contoh nombor satu ini kita tengok. Kita ingat balik apa yang dah dekat sukatan. Adakah ini fakta khusus? Ya, betul. Fakta khusus jelas terdapat kat situ. Okey, apa dia? Iaitu, pemasaran tidak dibezakan. Pemasaran dibezakan. Pemasaran tertumpu dan pemasaran mikro. Okey. Jadi, uh, pelajar ini ataupun calon ini menjawab seperti yang terdapat di dalam skrin. Okey. Jadi, nak tanya pelajar-pelajar sekalian. Okey. Betul atau salah pelajar ini, calon ini jawab betul atau salah, ya? Ya, betul. Salah. Kenapa salah? Sebab, okey, cuba pelajar tengok. Di dalam sukatan ditulis tercatat pemasaran. Pelajar ini menjawab pasaran. Okey, bila beza pemasaran melibatkan aktiviti 4P ya, iaitu produk, produk P yang kedua, price harga, P yang ketiga place iaitu pengagihan ataupun pengedaran dan P yang keempat itu promotion ataupun promosi. Jadi kat sini pelajar tulis pasaran itu tempat bertemunya pengguna dan juga penjual ataupun pembeli dan penjual. Di tempat dan di harga ditentukan bersama. Okey, jadi salah pelajar. Okey, salah. Jadi, pelajar, okey, pelajar ini dapat kosong ber, uh, per 4. Kita tengok jawapan yang sebetulnya. Okey, ini. Pelajar ini jelas. Iaitu pemasaran tak dibezakan, pemasaran dibezakan, uh, pemasaran tertumpu dan juga pemasaran mikro. Okey, hebat pelajar ini. Okey. Sama apa yang terdapat dekat sukatan. Semua dapat satu fakta, satu markah untuk satu fakta. Jadi empat fakta jadi empat markah. Hebat. Dapat empat ber-empat. Okey. Jadi uh, fakta khusus tak boleh diubah suai. Apa yang tercatat dalam sukatan mesti mengikut. Okey. Kita teruskan lagi kepada contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua. Tentang fakta khusus. Okey, saya baca balik. Orekkan tiga langkah pertama dalam proses kawalan kualiti. Okey, kita tengok di dalam sukatan, rujuk balik sukatan, ya jelas itu. Yaitu proses uh, uh, di bahagian hasil pembelajaran itu proses kawalan kualiti rancang, buat, semak dan tindakan. Okey. Jadi pelajar ini pun jawab. Okey, seperti yang terpapar kat skrin iaitu P Uh, plan, uh, itu huraian itu betul. Yang kedua fakta, ketua, kedua itu do. Okey. Dan uh, huraiannya pun betul. Kalau kita tengok fakta yang ketiga, check. Okey. Jadi, jawapan pelajar ini adalah salah. Ya, betul. Salah. Kenapa salah, pelajar sekilan? Sebab, walaupun di dalam sukatan itu, dia tulis PDCA. Tapi, dia tak tulis apa maksud PDCA itu. Okey. Jadi, pelajar tidak boleh memandai-mandai. Untuk menambah seperti dalam jawapan kat, uh, yang terpapar kat skrin. Okey, tak boleh. Pandai tak apa. Memandai-mandai tak boleh. Pelajar sekilas. Okey, jadi salah lah. Okey, hilanglah markah. 0.6. 6 markah pelajar hilang markah. Eh? Okey, kita pergi lagi. Kepada jawapan yang sebetulnya adalah. Okey, kita kena tengok kat situ. Uh, iaitu rancang. Kuraya pun sama seperti yang tadi. Tep, uh, sebab apa? Yang tadi salah walaupun huraiannya betul. Okey. Mengikut pemakaian MPM, Majlis Perperiksaan Malaysia, sekiranya fakta itu salah, maka huraian diabaikan. Maksudnya tak dibaca. Bila tak dibaca, hilanglah markah. Begitu juga, sekiranya soalan itu perlukan contoh pun tidak diambil kira. Jadi, hilanglah markah. Sedangkan pelajar ini tahu menjawab untuk huraian. Okey. Jadi, pelajar ini dapat 6 per 6. Okey. Okey, selanjutnya kita tengok apa yang terdapat dalam sukatan. Eh? Iaitu kita tengok bab 1.2. Persekitaran Umum dan juga Persekitaran Tugas. Kat situ, uh, pelajar boleh tengok. Okey, nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 dan nombor 6. Apa yang tercatat di dalam uh, sukatan yang tertulis kat, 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 kat skrin tu. Okay? Ada tiga warna kat situ. Tengok. Soalan dia punya apa yang ter tercatat. Okey, 1 dan 2. Persaingan dan jaringan, politik dan perundangan. Okey, yang ini ni. Dua fakta khusus yang tak boleh dipisahkan pelajar. Tak boleh dipisahkan. Maknanya, jawapannya kena bagi dua-dua sekali. Okey. Iaitu persaingan dan jaringan. Sama juga politik dan perundangan. Tak boleh bagi hanya satu huraian. Ataupun satu fakta. Mesti dua-dua. Okey. Yang satu lagi, tiga dan empat. Pasrana dan antarabangsa. Yang ini terletak di hujung ayat. Iaitu menunjukkan dua benda yang berbeza. Okey. Sama juga pekerja dan masyarakat. Yang ini kena tulis satu-satu. Maknanya ada dua fakta kat situ. Apa dia? Peserana dan antarabangsa pelajar. Okey. Pekerja dan masyarakat. Ha, itu dua benda yang berbeza. Dan nombor lima. Pelajar yang boleh tengok yang warna hijau itu. Okey. Okay. Uh, iaitu pemoda atau pelaba. Yang ini pelajar boleh tulis salah satu. Pun dapat markah. Okey. Saya uh, rasa... Saya harap pelajar dapat memahami apa yang saya nak sampaikan. Okey. Soalnya kita tengok ini bahasa Inggeris ha? bahasa Inggeris pun tak boleh diubahkan seperti saya cakap di awal tadi, tak boleh diubah. Okey, kita tengok soalnya. 2.53 konsep-konsep sistem pengeluaran. Okey, yang pertama mereka jasa, yang kedua reka bentuk berbantu komputer dan pembuatan berbantu komputer. Yang ketiga, pembuatan berbentuk komputer bersepadu. Dan yang keempat, sistem pembuatan luas. Okay. Kalau tengok, nombor dua, iaitu uh, reka bentuk berbentuk komputer, okay, ataupun si katanya CAD, dan satu lagi, pembuatan berbentuk komputer, CM. Dua ini, benda yang tak boleh dipisahkan sebab ada pertandaan kat situ. Jadi, pelajar ni kita tengok, pelajar ini jawab. Okay. Kita tengok, yang pertama, pelajar ini jawab mereka yasa. Okey, betul. Sebab sama apa yang ada dalam sukatan. Okey, yang kedua, pelajar jawab reka bentuk berbantu komputer. Salah. Okey, kenapa salah? Okey, pelajar boleh tengok kat bawah itu. Saya dah cakap tadi, bila perkataan dan tak boleh dipisahkan. Jadi, jawapan mesti ada kedua-dua itu. Apa dia? Reka bentuk berbantu komputer, CAD dan juga pembuatan berbantu komputer iaitu CAM. Kena tulis dua-dua. Okey, yang ketiga itu betul, yang keempat pun betul sama yang tercatat di dalam sukatan. Okey, kita tengok uh, salah ah. pelajar yang ini sebenarnya dia tak mungkin dia tak jelas uh, sebelum ini apa itu uh, fakta khusus. Okey. Sebenarnya kita tengok pelajar ini. A uh, empat konsep dalam sistem pengeluaran adalah satu reengineering betul. Yang kedua CAD dan CEM salah. Kenapa salah? Okey, untuk pengetahuan pelajar kita tidak menerima, okey, ataupun pihak MPM tidak menerima, okey, singkatan uh, CA, CAD dan juga CM kena tulis penuh tulis bahasa Inggeris semua ataupun bahasa Melayu. Tapi digalakkan ditulis dalam bahasa Melayu. Okey. Yang kedua pun salah. Sama juga di atas. Okey. Yang keempat itu betul. Saya yang pelajar dia hanya dapat 2.4 saja calon ini. Okey. Sepatutnya dia boleh dapat 4 per 4. Kita tengok lagi satu. Okey. Ini calon. Okey. Kita tengok jawapan dia. Yang pertama mereka yang saya betul. Yang kedua mereka bentuk pembantu komputer dan juga pembuatan uh, perbantukan komputer. Jadi betul. Sebab ditulis dulu. Yang ketiga, okay, pembuatan pembantu komputer bersepadu. Ya betul. Sama uh, seperti yang tercatat dalam sukatan. Dan sebenarnya sistem pembuatan luas. Okay, betul. Jadi pelajar ini mendapat empat per Very good. Excellent pelajar ini. Okay. Sebenarnya apa yang saya cakap tadi, semua pelajar perlu hafal lebih kurang 273. Tetapi tidak sekadar menghafal fakta khusus, pelajar perlu menghafal juga huraian-huraian kepada fakta-fakta khusus tersebut. Okey, contohnya saya bagi tip cara nak ingat fakta khusus. Okey, pelajar boleh dapatkan banyak ah di dalam ah, internet boleh search kat itu macam-macam. Pelajar boleh tulis ah, faktor fakta kuasa pengajian Okey, jadi untuk semester satu. Jadi pelajar boleh dapat hafal lah untuk masa depan yang lebih cermelang lagi. Okey, selanjutnya cikgu-cikgu juga boleh buat latihan. Okey, contoh seperti ini. Okey, tanya pelajar satu. Ha, ah, ini menyebabkan pelajar ah, memaksa dirinya menghafal sama juga untuk yang ini ya proses perniagaan apa dia okey jadi uh, kalau cikgu boleh buat macam ni insyaallah pelajar-pelajar cikgu akan berjaya kan pelajar pun akan berjaya selanjutnya kita tengok tadi uh, soalan STPM juga kita tengok okey yang saya bulatkan itu adalah fakta-fakta khusus okey dia ada 3 4 ada lagi fakta khusus okey ada lagi fakta khusus okey semua fakta khusus yang ada dalam soalan ini lebih kurang markahnya adalah 28. Itu kita tambah fakta ditambah dengan huraian, ditambah dengan contoh. Sekiranya soalan itu perlu fakta, huraian dan contoh. Jumlahnya 28 per 50. Okay. Jadi saya nak tanya pelajar-pelajar sekalian. Okay. Okay. Markah bahagian A adalah 50. Okay. Kat sini hanya 28. Okay. Hanya 28 saja. Mana lagi 22? Mana lagi 22? Okey. 22 lagi markah. Sebab jumlah markah bahagian A 50. Okey. Okay. Tak. Ah, uh, huraian bukan. Okey. Bukan. Huraian dah saya bagi tahu tadi pelajar sekalian. Okey. Untuk 28 itu uh, saya tambah fakta huraian dan contoh. Uh, jadi uh, untuk nak cukupkan 50 ada 22 markah lagi. Kat mana? Ya. Ah, ya betul. Iaitu fakta tak khusus ataupun fakta umum. Okey, fakta ini ada dalam sukatan pelajar-pelajar, ada dalam sukatan tetapi tidak dicatat secara langsung. Okey, jadi fakta ini boleh diubah suai asalkan tidak membawa maksud yang lain. Contoh. Okey, saya besarkan. Okey. Contoh, menjelaskan faktor-faktor yang mempunyai penetapan harga. Okey, jelas gitu. Tak disebut faktor-faktor apa. Itu kita namakan fakta tidak khusus ataupun fak fakta umum pelajar-pelajar sekalian. Okey, contoh yang kedua. Saya boleh tengok kat sini. Okey. Iaitu penyata kewangan 4.2. Menjelaskan pihak-pihak yang berkepentingan terhadap penyata kewangan pun tidak disebut siapa itu pihak-pihak yang berkepentingan. Jadi ini fakta tidak khusus ataupun fakta umum pelajar. Okey, jadi saya ambil contoh okey, ambil contoh soalan STPM yang dikatakan fakta tidak khusus. Okey, senarai empat pihak yang berkepentingan terhadap penyata kewangan. Markanya adalah enam. Jadi ini tidak ada dalam sukatan. Cuma ada pihak-pihak yang berkepentingan saja pelajar. Jadi, ini fakta tak khusus. Jadi, kalau kita tengok jawapan kat situ. Okey, jawapan untuk soalan ini. Tengok. Dia banyak pilihan. Contoh soalan uh, jawapan 1A tu. Pemilik atau pelabur atau pemegang saham dan juga pemudah. Jadi, banyak pilihan jawapan kat situ. Jadi, pelajar-pelajar boleh tengok di dalam buku-buku uh, nota uh, rujukan. Okey, boleh dapat di pasaran ataupun boleh dapat daripada nota-nota yang mungkin guru-guru uh, kamu uh, beri okey. Selunya okey saya ulang lagi untuk fakta tak khusus okey ni, menjelaskan kepentingan keuntungan tidak disebut. Kepentingan keuntungan itu kepada sesebuah perniagaan. Okey, selunya menerangkan pembangunan perniagaan masa kini dan cabaran-cabarannya termasuk perubahan faktor persekitaran pun tidak disebut. Maka itu namanya fakta umum. Okey, ataupun tidak usus. Okey, jadi saya rasa cukup untuk kali ini. Saya harap pelajar-pelajar dapat manfaat dan juga dapat menjawab apa yang saya cakap tadi di dalam peperiksaan nanti. Selanjutnya, pelajar-pelajar berjaya nanti. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.